Pelakon berpengalaman Tony Yusof mencuri perhatian warga maya apabila berkongsi poster filem terbaru lakonannya, Penunggang Agama 2, yang bakal berada di platform Astro First pada 19 Oktober ini. Tony yang memegang watak sebagai seorang paderi memuat naik foto tersebut untuk tatapan umum. Sekarang awak dah lain. Awak dah macam Tok Haji, tahu tak? Kau mungkir janji. Selain Tony, filem sequel ini masih mengekal teraju utamanya, iaitu pelakon popular tanah air Zul Arifin sebagai Amir bersama pelakon, penyanyi dan juga pengacara Azira Shafina sebagai Ana. Menjengah ke ruangan komen, rata-rata warga maya memberikan pelbagai reaksi terhadap filem terbaru lakonan Tony itu. Tidak kurang juga, ramai yang tidak sabar menyaksikan kesudahan filem Penunggang Agama yang terdahulu. Only the dead don't make mistakes.